Kuching Sarawak. Baik, aplikasi GoBiz bantu produk IKS tempatan ke pasaran global antara perkembangan semasa negeri di bawah bio. Kita langsung bersama Emran Azmi Rosli di sana. Emran. Terima kasih Kamal. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pasukan Tentera Darat 5 Division sentiasa bersiap sedia melaksanakan operasi-operasi teras yang berterusan demi menjaga keselamatan di sepanjang pantai serta sempadan selatan Sabah dan Kalimantan. Dengan kekuatan lebih 2,000 pegawai dan anggota, pasukan berkenaan turut mempunyai perancangan jangka panjang untuk meningkatkan lagi keupayaan secara berperingkat-peringkat menjelang tahun 2035. Menurut Panglima 5 Division Markas Division ke-5 Infantry Kem Lokawi, Major General Datuk Muhammad Afizuddin Jantan, kerjasama erat dan sokongan padu yang diberikan kerajaan negeri dan rakyat Sabah kepada pasukan keselamatan membolehkan pelbagai operasi berjaya dilaksanakan. Ini termasuk kejayaan menghadapi pelbagai cabaran dalam membendung penurunan pandemik COVID-19 sekaligus berupaya memperkukuhkan kedaulatan negara. Kita ada strategi mekanisme yang uh, komprehensif yang melibatkan semua agensi. Di pihak ATM, kita ada peranan yang dimainkan oleh uh, pemerintahan Amada Timur dalam menjaga uh, keselamatan baritime atau perairan uh, seluruh negeri Sabah. Uh, begitu juga untuk tentera udara oleh uh, markas wilayah udara 2 yang berpangkalan di Labuan sementara ter Terdarat dipelopori oleh 5 division. Datuk Muhammad Afizuddin berkata demikian kepada pemberita selepas beliau dan isteri Datin Hartia Hamzah mengadakan kunjungan perpisahan terhadap Yang di-Pertua Negeri Tun Juha Datuk Mairudin dan Tuan Permaisuri Tan Sri RM Jasni di Istana Negeri Kota Kinabalu. Datuk Mohd Afizuddin yang berkhidmat selama 2 tahun 3 bulan di Sabah sebagai Panglima 5 Brigade dan Panglima 5 Division akan berpindah ke Pemerintahan Medan Barat Tentera Darat. Produk keluaran industri kecil dan sederhana IKS Sabah akan dipasarkan secara meluas melalui platform e-dagang menggunakan aplikasi Gobis yang dilancarkan hari ini. Aplikasi itu akan membolehkan produk tempatan dipasarkan ke peringkat global secara dalam talian. Timbalan Ketua Menteri merangkap Menteri Pembangunan Perindustrian Sabah, Datuk Dr Jokim Gunsalam berkata, para pengeluar akan dibimbing agar dapat memanfaatkan aplikasi itu untuk memasarkan produk masing-masing melalui kerjasama swasta. Sebenarnya sekarang adalah masa yang sangat-sangat sesuai untuk penggiat-penggiat industri atau para usahawan tempatan dalam era digitalisasi ini. Perniagaan mereka harusnya berpindah dari e-dagang dan e-pembayaran melalui aplikasi telefon pintar atau... Beliau berkata demikian kepada RTM selepas pelancaran aplikasi Gobis di Kota Kinabalu. Datuk Dr. Jokim berharap aplikasi Gobis akan menjadi salah satu pemangkin utama pemulihan ekonomi pengusaha IKS yang terjejas susulan penularan pandemik COVID-19. Aplikasi Gobis yang dibangunkan Kementerian Pembangunan Perindustrian Sabah sebagai usaha mendorong pemasaran produk buatan tempatan. Aplikasi ini boleh dimuat turun melalui telefon pintar bermula hari ini. Pembukaan semula pejabat dan stesen Taman Taman Sabah sememangnya dinanti-nantikan bukan sahaja oleh pelawat bahkan pemandu pelancong. Ini kerana pemandu pelancong merupakan antara golongan terjejas pendapatan susulan pelaksanaan perintah kawalan pergerakan PKP dan perintah kawalan pergerakan bersyarat PKPB bagi membendung penularan pandemik COVID-19. Ketika dihubungi RTM, salah seorang pemandu pelancong Gerry Solasito berasa teruja apabila Taman-Taman Sabah mengambil langkah pembukaan semula pejabat dan stesen. Ini membolehkan mereka menjana semula pendapatan selain menggalakkan rakyat mengunjungi pusat pelancongan tempatan. Ini juga adalah memberi peluang kepada rakyat Malaysia membantu menjana semula ekonomi produk tempatan dan memandangkan pelancong kebanyakannya pelancong luar masih lagi disekat pada masa sekarang ini. Sementara itu salah seorang individu yang gemar melawati pusat pelancongan Sabah berharap taman-taman Sabah mengambil kira pelbagai aspek keselamatan dan pencegahan wabak COVID-19 bagi memberi jaminan kepada pengunjung. Kita berharap agar taman-taman Sabah dapat memberikan jaminan bahawa tempat-tempat ini selamat untuk dilawati dan pada masa yang sama orang awam dapat mengamalkan SOP apabila mengam, apabila mengunjungi tempat-tempat ini kelak. Pada 7 Disember lepas, Taman-Taman Sabah membuka semula pejabat dan stesen taman termasuk pendakian Gunung Kinabalu kepada orang awam terhad kepada 100 orang dan tertakluk kepada prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. Perkhidmatan Pandu Laju Ujian Saringan COVID-19 Universiti Malaysia Sabah UMS mendapat sambutan menggalakkan. Pada mulanya, perkhidmatan ini hanya dibuka kepada warga UMS namun diperluas kepada orang ramai sejak hujung November lalu. Menurut Naib Chancellor UMS Profesor Dato Dr. Taufik Yap Yun Hin, perkhidmatan ini beroperasi setiap hari dari 9.30 pagi hingga 12.30 hari dan 2.30 petang hingga 4.30 petang. Jelasnya dengan makmal sendiri, UMS mampu menawarkan ujian pada harga berpatutan selain keputusan dapat diketahui dengan cepat. Dan kita punya result pun boleh dapat dengan segera sebab kita buat sendiri semua. Kita mempunyai kemudahan makmal, kita semuanya dikeluarkan oleh kita sendiri. Beliau ditemui pemberita di Kota Kinabalu. Setakat ini UMS menyempurnakan lebih 7000 ujian calitan COVID-19 di Sabah. Baik Saudara sekian berita dari Sabah petang ini bersama-sama mencegah penularan COVID-19 kita mesti menang. Kembali bersama Kamal di aksesori. Silakan Kamal. Terima kasih